That means you are either serve pork and alcohol ataupun you must be halal. Tapi akan ada restoran tertentu yang mungkin dia tak nak ambil persediaan halal ni, dan dia kata, but I don't want to serve alcohol and pork also. Right? Takkan you have to force me to do this. It's best we don't open the can of worms. So Prof nak cakap apa? Kita diam, kita tak buat apa-apa. Kenapa you tak beritahu dekat I? Dia tak nak I bagi tahu you. Why? We are supposed to be protecting these kids, but the system is failing us. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 122 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, apa khabar KJ? Dah seminggu tak jumpa. Baik, Alhamdulillah. Apa yang KJ sibuk dalam seminggu ni? Oh, macam-macam. Hari ni kita rakam pada hari Isnin, 9 hari bulan 9. Jadual saya sangat padat daripada pagi di Konti Hot FM. Lepas tu KJ sekarang Hot FM sekali atau 2 kali seminggu? Sekarang ni tengah 2 minggu, 2 kali seminggu. Sebab tengah tempoh survey. So masa tempoh survey ni dia panggil saya 2 kali seminggu, hari Isnin dan hari Jumaat. Tengah hari tadi jumpa dengan pelabur-pelabur daripada negara China yang nak buat pelaburan di Malaysia, khususnya dalam bidang peralatan medical. Lepas tu ada rakaman KS lagi sebelum ni, dan sekarang ni kita KS original. So agak padat lah sikit. Agak padat sikit. Ya. Berita pun agak padat minggu ni KJ. Ada beberapa perkara kita nak sentuh. Tapi sebelum itu mungkin kita nak ceritakan kepada semua, walaupun kita tak pakai baju penganjur ataupun pihak yang membawa episod ni khas untuk kita. Tapi kita ada message khas kepada semua penonton dan pendengar Keluar Sekejap KJ. Betul. Penaja ataupun rakan kongsi KS Keluar Sekejap untuk episod kali ini adalah View. View ini adalah satu perkhidmatan video streaming yang saya rasa yang paling popular kot. Nombor 1 di Malaysia. Paling ramai pelanggan di Malaysia. Dan kelebihan View ni adalah mereka mengutamakan konten ataupun pengisian tempatan. Mungkin streaming service lain dia banyak bawa konten ataupun pengisian daripada dunia ataupun daripada luar negara. Tetapi View ni dia banyak melabur untuk membangunkan production dan juga pengisian tempatan. Sebab tu saya suka View. Dia membantu industri jugalah apabila ada mereka yang boleh menayangkan dan stream local content. Jadi bagus untuk kita bersama dengan View. Industri dan juga trend budaya, Syaril. Sebab kita tak boleh tolak betapa pentingnya aspek budaya popular ataupun popular culture ke arah pembentukan budaya di kalangan orang muda. Sebab itu kalau kita terlalu banyak import pengisian daripada luar, bolehlah saya pun biasa tengok filem dan TV show daripada luar. Tetapi kalau tak kita seimbang dengan local content, maka cultural context kita juga hilang. Sebab itu saya suka View, dan untuk kali ni View minta kita mempromosikan dia punya latest TV series lah. Latest TV series yang bertajuk The Secret. The Secret. What is The Secret? Saya tahu tentang The Secret ni. Saya tahu sikit-sikit jugalah pasal The Secret. Mungkin boleh ceritakan sebab saya berkepentingan sikit sebab pelakon The Secret ni dia mirip saya. Remy Shah. Ada seorang yang mirip. So lebih baik saya tak cakap dulu. Lebih baik tak cakap lah, terutamanya watak Remy Shah. Dia kata dia mirip saya lah. Okay. The Secret ni yang saya sempat tengok sikit je. Dia satu drama tempatan yang menceritakan bagaimana seorang watak perempuan telah pun mengalami satu pengalaman yang kita doakan tidak akan sampai ke sesiapa, tetapi ada kes-kes seperti ini, iaitu kes rogol. Dan membawa kepada watak ini bunuh dirilah. Dia cerita. Dan drama ni bukan sangat tentang suicide itu ataupun bunuh diri itu, tetapi tentang bagaimana setelah insiden rogol itu berlaku, bagaimana watak ini tidak mendapat bantuan emosi, bantuan yang secukupnya yang membawa kepada tindakan tersebut.
Jadi saya rasa benda ni sangat bukanlah dekat dengan pengalaman sendiri, jauh sekali, tetapi kita banyak dengar cerita macam ni lah. Bagaimana masyarakat mungkin perlu ada peranan yang lebih besar dalam membantu mangsa-mangsa rogol supaya dan juga mangsa sexual harassment in general supaya tidak sampai ke tahap itu. TV show The Secret ni, dia membawa message dan juga tema-tema yang sangat serius. Saya tak sempat tengok lagi, tetapi Bobby, producer kita, ada ceritakan kepada saya. Dia sangat terkesan lah dengan show ni. Dan dia ceritakan kepada saya bahawa, macam Syaril katalah, dia sangat terkesan bila watak utama, yang watak tu yang bunuh diri, bila kejadian itu berlaku, dia dirogol, macam seolah-olah dia disalahkan. Apa yang dipanggil sekarang ni sebagai victim blaming. Dan memang tidak ada ataupun tak ramai lah yang memberi sympathetic ear ataupun nak tolong. Ada yang second guess dia, ada yang blame dia, ada yang gaslight dia. So ini adalah satu, saya rasa, message dan tema yang penting. Sebab yang pertama, I think as a society, kita tak suka cakap pasal benda ni. Mungkin tak selesa cakap pasal benda ni, rogol, tak suka cakap pasal trauma daripada sexual harassment, daripada rape dan sebagainya. Dan kita masih lagi ada certain mentality yang memang betul, yang victim blame, yang menyalahkan orang yang kena ataupun mangsa kepada kejadian rogol ataupun kejadian sexual harassment ataupun keganasan seksual. So TV show ni bagi saya lah tepat pada masanya, timely, supaya kita boleh cakap tentang benda ni. Yang pertama, awareness. Yang kedua, supaya kita ada sensitivity yang berbeza bila kita dengar tentang kes ini. Maknanya kita tidak terlalu cepat untuk membuat apa-apa andaian ataupun apa-apa rumusan. Dan di mana-mana saja, saya difahamkan untuk The Secret ini berlaku di IPT, dalam konteks IPT. Di mana mangsa itu dan juga perpetrator tu mempunyai power distance yang tertentu lah, ya, mungkin senior figure dan sebagainya. So kita kena ada ekosistem di mana ataupun satu struktur sokongan di mana apabila seseorang itu membuat tuduhan ataupun membuat aduan, laporan dan sebagainya, they do not feel threatened or scared. Dan proses siasatan itu tidak menambah kepada trauma mereka. So saya risau mungkin dalam kes ini trauma daripada kejadian dan trauma selepas kejadian sama teruk, dan itu telah menyumbang kepada tindakan untuk membunuh diri. Saya rasa tambahan saya, KJ, selain daripada trauma ialah mungkin sebelum sampai ke trauma itu stigma. Bagaimana kita nak mengurangkan stigma supaya mereka yang menjadi mangsa kepada keganasan seksual dan rogol dan sebagainya ada keberanian dan ada pemerkasaan untuk mereka lebih bersuara dan ada support system yang boleh bantu instead of mereka malu sedangkan mereka tidak bersalah. Dan mungkin membawa pada apa yang poin KJ katakan tadi juga, memang tak boleh dinafikan ada sebahagian daripada naratif dalam masyarakat yang victim blaming, dan benda ni tak boleh lari daripada soal identity gender jugalah. Biasa benda ni akan kena pada perempuan, so perempuan akan dipersalahkan. Kenapa kita pernah tengok banyak kali kan, mempersoalkan pakaian wanita tersebut, mempersoalkan tindakan ataupun itu bagi saya jauh lagi daripada kesalahan yang patutnya difokuskan adalah kesalahan perogol itu, yang melaksanakan itu, yang victim ini tak bersalah pun. Tetapi kadang-kadang naratif masyarakat dia confused tentang perkara itu. Jadi stigma itu saya fikir antara perkara yang perlu kita perangilah. Dan juga beberapa lagi konsep dan prinsip lain, KJ. No means no. Kadang-kadang dalam hal ini kita tak banyak bercakap, tetapi ada juga masa dan ketika di mana walaupun perkara itu pergaulan bebas dan sebagainya, kita isu sensitif yang mungkin tak nak kupas di sini, tapi tak kira lah. Poinnya adalah kalau seorang itu tidak consent, tidak mahu perkara itu berlaku ataupun hubungan itu berlaku, maka tidak boleh dipaksa. Dan itu pun satu percakapan ataupun topik yang jarang kita bangkitkan. Dan trauma daripada peristiwa macam ni, Syaril, dia akan kita bawa sampai ke peringkat dewasa tau. PTSD daripada
kalau ada attempted rape ataupun sexual harassment dan sebagainya, they carry that trauma. Dan dia bukan benda yang habis di situ sahaja. Dia akan berpanjangan. Sebab itu saya rasa we have to talk about this. Dan yang penting sekali adalah macam saya sebutkan tadilah, kita perlu ada support system. Sebagai contoh, waktu saya berkhidmat di Kementerian Kesihatan Malaysia, ada beberapa hospital di mana kita usahakan supaya untuk victims of this kind of crime ataupun untuk mangsa kepada kejadian seperti ini, mereka ada one stop area di mana pemeriksaan kesihatan dibuat dan di mana mereka akan jumpa dengan kaunselor dan juga keterangan untuk laporan polis diambil di tempat sama. Jadi mereka tak perlu pergi emergency department dan berdepan dengan orang ramai. Ada yang mungkin tengok dia, ni mesti something berlaku. So kita ada specific area dan safe area dan mereka tak perlu berdepan dengan orang ramai. Satu lagi yang kita nak sebut Syaril adalah berkenaan dengan, ini mungkin kait dengan isu semasa lah. Baru-baru ni tular satu video, saya tak pasti Syaril ada tengok tidak video akaun di TikTok. Akaun ni akaun yang dimiliki oleh seorang pemandu bas dan beliau mendapat following yang ramai, 600,000 kalau tak silap saya, dan ramai yang telah pun membuat aduan tentang akaun ini sebab pemandu bas sekolah ini telah pun menggunakan video yang diambil di atas bas untuk menjadikan konten. Dan ada beberapa video, satu video in particular yang telah dipadamkan tetapi sempat untuk orang rakam video tersebut, di mana beliau telah I suppose fondle seorang kanak kecil, perempuan, main dengan bibir dia, buka tudung dia, sentuh dia, dan benda ni telah mencetuskan satu polemik dan perbincangan yang agak hangat di media sosial Malaysia. Ada yang cuba normalisekan benda ni dan saya terkejut berapa ramai yang cuba normalisekan benda ni sebab benda ni memang offside lah. Bagi saya is red card. Tetapi ada yang mempertahankan pemandu bas sekolah ni, tetapi saya rasa berpuas hati dengan pendirian Datuk Seri Nancy Shukri, Menteri Wanita, yang telah pun mengarahkan pegawai dia buat laporan polis dan pemandu bas ni telah pun ditahan. Sebab we have to be very clear, benda ni bukan benda-benda manja, bukan benda yang dia ni sebagai seorang uncle yang bermanja dengan kanak-kanak. No, children they have their boundaries also. Dan kalau kita tidak berwaspada tentang perkara ni, benda tu boleh menjadi trauma kepada kanak-kanak yang terlibat, dan satu hari nanti trauma ini boleh dijelmakan dalam satu mungkin tindakan yang sepatutnya kita boleh elakkan. Ya. Saya fikir dalam kes dan insiden yang KJ katakan itu, memang saya sebagai seorang bapa bila tengok memang saya tak boleh bayangkan lah macam mana benda tu boleh. What would you have done? I don't know if I want to say here what I would have done. But saya tidak akan normalize lah dan saya tak akan boleh terima lah. It's unacceptable kan? It's unacceptable to me lah. Tu tengok kan. Dan ada, bila saya tengok percubaan untuk menormalisasikan perkara itu, saya tak tahu kalau benda ni is a stretch KJ, tapi ada kena-mengena juga dengan budaya sebahagian daripada masyarakat di Malaysia ni. Bila buat jenaka seksual itu, kadang-kadang saya pernah dengar lah, mungkin KJ pun pernah dengar, yang jodoh kita nanti besok, maknanya dia bercakap tentang kanak-kanak, tapi kononnya benda tu jenaka. Besok bila kanak-kanak tu besar dia nak dijodohkan. Tak tahu KJ pernah dengar tak lawak-lawak macam tu kan? Ya, saya ada baca dalam TikTok. Ada yang komen yang macam tu. Saya tak baca komen tu, tapi saya pernah dengar. Mungkin Abang Bas akan dijodohkan nanti. Macam benda tu bagi saya memang tak okey langsung lah. Tak okey langsung. Ya. Tapi ada sebahagian mungkin yang merasakan benda tu lazim dan biasa. Jadi ini antara contoh di mana mungkin kita kena tunjuk dan didik masyarakat, bukan kita lah, tapi masyarakat secara keseluruhan kena terima norma kita tidak boleh menerima perkara ini. Dan saya tak nak tambah kepada beban yang dihadapi oleh sistem pendidikan dan sistem sekolahan kita. Tetapi benda ni memang dah ada, cuma perlu ditekankan lagi dan perlu disampaikan dengan cara yang lebih efektif kepada pelajar-pelajar, terutamanya kanak-kanak kecil, bahawa
this is my private space. Ini adalah benda yang inappropriate, yang tidak sesuai, yang tidak boleh anda lakukan kepada saya. Termasuklah sentuh badan saya, sentuh bibir saya, dan benda ni adalah benda yang memang red line. Red line. Dan kalaupun ada yang mengatakan ibu bapa kepada kanak-kanak itu okey, tu tak apalah, saya tak nak komen. Kanak-kanak tu ada hak sendiri. Even if the parents for whatever reason thinks it's okay, tapi kanak-kanak tu sendiri pun ada hak yang perlu. So tu balik tadi, no means no tu even to the child. Correct. No means no. Dan saya pernah dengar cerita, saya ada seorang kenalan KJ yang pernah diperkosa lah sewaktu dia kecil. Dan perkara tu memang efek dia sampai hari ni. And this friend of mine, she's affected I think until today because of that. Jadi apa yang KJ katakan tu memang betul lah. Dia membawa kepada impact kepada dewasa, how you see relationships, how you see males. Benda-benda macam tu jangan ambil dengan langsung lah. So sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada View kerana menjadi rakan kongsi kepada KS untuk episod 122, dan kita menggalakkan penonton dan juga pendengar setia keluar sekejap untuk menonton The Secret. The Secret yang dibintangi antara lain Siti Saleha, Remy Ishak, Riza Azizi, Nadia Nisa, Fatimah Abu Bakar dan lain-lain. Dan episod terbaru akan dikeluarkan pada setiap hari Khamis. Dan ada kod, Syaril. Bukan hanya untuk movie ni, bukan hanya untuk drama ni. Ini kod ni subscription code. Untuk View. Subscription code untuk 30 hari. Untuk View, khas untuk pendengar dan juga penonton KS Secret, KSSECRET, 1000 kod sahaja untuk pendengar dan penonton yang pertama yang menggunakan kod ini, dan kod ini boleh diguna untuk 30 hari punya subscription untuk View. Dan kalau anda suka The View ataupun View, teruskanlah dengan langganan anda dengan View. Okay, Syaril, what's up? What's up? Quite a few news stories kan? This past week yang berlega di media sosial. Yang paling panas mungkin, atau yang pertama kita nak bincang soal DNS, Domain Name System. Okay. DNS ni apa bendanya DNS ni? So DNS ni KJ ialah, pendek cerita saya membacalah banyak yang cuba nak mempermudah proses ini. Banyak yang bagi analogi lah. Analogi yang ada yang tepat, ada yang tersasar sikit. Dipersilakan. Saya nak cuba yang paling simple lah, yang paling mudah, saya rasa tak kontroversi. Dia adalah satu buku telefon digital. Boleh? Address book. Digital address book untuk internet, di mana kalau setiap laman web yang kita nak lawat itu, macam keluarsekejap.com, sebenarnya ada alamat rumah digital untuk kita sampai kat situ. Alamat rumah digital dia mungkin 192.168. Tapi masalahnya nombor-nombor angka digital ini susah untuk kita ingat. Jadi DNS ni wujud untuk bantu. So, bila kita type nama website, contoh keluarsekejap.com, nama yang kita type itu akan digantikan, akan diproseskan, dan DNS ni akan tangkap what is the actual IP address dan kita sampai ke alamat yang kita nak sampai itu. So apakah perumpamaan saya itu okey ataupun kurang menyengat? KJ ada yang lebih lebih mudah, lebih tak apa. Okay, kita go with kita try to go with it. So sekarang ini DNS itu adalah akses penghubung lah kepada sesuatu laman sesawang, akses penghubung. Basically macam pos laju lah. Okay, so you taking that one? You taking the pos laju? Yeah, I think it's a better one. Pos laju lagi senang, orang faham kan. Aku nak hantar kat Syaril, aku guna pos laju pergi kat engkau. Yeah. Betul kan? Pos laju tu the distributor. This is the guy who translates. Okay lah. To the actual address. Translate tu pun nak sampaikan benda tu kepada sesawang tu lah. Alright. Okay, tak apalah. Okay. Anyway, we are not computer engineers. Masalah dia adalah apabila sudah ada perancangan daripada kerajaan, iaitu Kementerian Komunikasi di bawah agensi mereka, SKMM, Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia, di mana bermula hujung, ini dated news lah, tapi ini yang berlaku over the weekend, pada penghujung bulan September, perancangan asalnya adalah semua DNS ini akan dihalakan, di-reroute kepada DNS yang disediakan oleh penyedia internet tempatan atau syarikat komunikasi. Sebelum ini dia tak payah melencong kat sini.
Sebelum ini kalau guna Cloudflare Google dan sebagainya, dia terus boleh hantar. Tetapi sekarang ni dia kena melalui ISP kat sini. Ataupun lebih teruk daripada itu, ISP kat sini, penyedia internet akan intercept dan paksa untuk lalu. Pos laju lah kalau pakai KJ punya. Kalau pakai saya pakai buku. So FedEx akan datang kata, no, you got to go through me, man. So dia akan ambil sebelum sampai kat FedEx tu, dia take first, intercept untuk paksa lalu pos laju. Okay. Macam tu lah. Yeah. I think okay. I think that's not bad. That's not bad. I rasa mungkin kita punya lay public akan faham benda tu. So dah ramai dah jadi pakar saya dalam 4-5 hari. I rasa kalau ada PhD cyber security ni, hampir semua dalam X akan dapat PhD. Anyway, so bila cadangan, okay, kita kena fikir dulu. Bila kita cakap soal satu dasar tu, kita kena fikirkan yang pertamanya matlamat dasar, policy objective. Kita nak kena tengok sama ada dasar ini murni ataupun tidak, ataupun dasar ini adalah dasar yang noble ataupun tidak. So atas ujian tersebut, saya boleh kata matlamat dasar ni matlamat dasar yang boleh dikatakan noble, murni. Okay. Kalau mengikut at face value lah. Sebab kalau ikut at face value, apa yang nak dilaksanakan adalah supaya akses kepada sesawang-sesawang yang disekat ataupun yang mempunyai kandungan yang bahaya perlu disekat. Ya, itu alasan yang diberilah. Sebab terlalu banyak kandungan yang lucah, kandungan judi, kandungan scam, kandungan yang melanggar hak cipta, kandungan pelacuran. So dia kata sebab kita boleh hantar direct. Sebab itulah kandungan-kandungan ini masih wujud di internet. So kalau dia buat rerouting, maka cara mereka untuk intercept dan untuk mereka mengambil tindakan lah. Tetapi masalah dia, Syaril, adalah apabila diumumkan rerouting DNS ini, maka saya rasa analogi ataupun peribahasa yang paling tepat adalah marahkan nyamuk bakar kelambu. Ya, sebab dia marah pada isu sesawang yang lucah ni, the whole thing is rerouted dan akan menjadi sesuatu yang boleh ditakrifkan ataupun dilihat sebagai usaha untuk kawal selia, sensor dan kontrol internet. Am I right? I think you're right. That's itu antara kebimbangan utama kepada mereka yang ramai yang mengkritik cadangan ini. Walaupun macam KJ kata dated news, so benda ni dah U-turn, nanti kita bincang. Tapi itu yang membawa kita nak explain benda tu dulu lah. Kita explain kebimbangan orang lah. So perumpamaan KJ adalah marahkan nyamuk, kelambu dibakar. Persoalannya adalah sama ada benda ni lebih asas KJ, iaitu apakah peranan sebuah kerajaan sehingga begitu proaktif untuk mengawal internet. Dan mungkin ini perbincangan kita nak bawa kat sini sekejap. Memang ada kandungan di internet yang kita tak nak orang akses. Tapi sejauh mana kita nak masuk campur sehingga sangat-sangat proaktif dan sanggup untuk intercept. Sebab KJ gunakan rerouting. I've read some people yang technical kata this is basically hijacking. Sebab you hijack it before masuk highway yang orang tu nak guna, Cloudflare ke Google dan sebagainya, on the basis of censorship, because you want to censor apa yang saya boleh tengok. Dan seolah-olah semua yang pakai Cloudflare dengan Google ni memang adalah porno lah. Porno ataupun ada niat yang tak baik, buat kerja yang tak betul. Padahal tidak pun. Padahal banyak aja syarikat dan juga yang menggunakan ni laluan ini disebabkan lebih efisien dan juga pada mereka dan pada banyak industri global lebih selamat. Jadi saya nak bincang kat lepas ni sebab SKMM ada keluar satu kenyataan sebelum U-turn ni. Dia mengatakan bahawa kononnya Google dengan juga Cloudflare ni mungkin dia punya ciri-ciri keselamatannya kurang berbanding dengan tempatan. Jadi saya rasa itu satu statement yang sangat berani lagi je. Sama ada saya tak berapa bijak ataupun ada ma'isak gam. Okay. Sebab kalau dirasakan bahawa Google dengan Cloudflare ni dia punya level of security for Malaysian content is less dan tempatan punya ni lah kan. Tapi tak apa. Isu ni adalah sejauh mana kerajaan, sebuah pemerintah seharusnya campur tangan. Okey, kita bincang sedikit soalan Syaril tu. Syaril tahu ke tidak, sejak tahun 2022 sehingga bulan lepas, Ogos 2024,
10,423 laman sesawang telah disekat sebab pelanggaran undang-undang yang seperti mana yang saya sebutkan tadi lah, lucah, infringement of copyright, scam dan sebagainya. So untuk melindungi rakyat Malaysia dan pengguna Malaysia daripada kemudaratan internet ni, MCMC fikir daripada kita buat piecemeal, setiap kali ada aduan kita block, lebih baik kita buat satu solution systemic di mana kita hijack dan kita boleh tengok. So that is macam saya katalah, saya percaya peranan kerajaan kalau ada aduan mesti dia block, takkan dia tak buat apa-apa, sebab akhirnya kena ada kawal selia. I don't agree with the wild west as far as the internet is concerned. Censorship, no censorship, but untuk benda yang melanggar undang-undang mesti ada. So mesti ada. Mereka akan kata yang sokong polisi ni akan kata selama ni pun memang block. Ya. Tapi orang yang ada kepakaran teknikal sikit lebih daripada yang purata akan senang saja untuk bypass by using public DNS. Ya. Or the DNS that's not local kan, yang bukan dikawal selia oleh tempatan ataupun ISP tempatan. So sekarang ni dia kata, kalau you boleh terima perkara tu, kenapa you tak boleh terima saya hijack perkara ni? Hijack the traffic. Sebab kita tak tahu the slippery slope. So slippery slope is one KJ, but I have something more fundamental, which is that it should be, macam KJ kata, case by case basis, and there should be a point at which saya menerima hakikat bahawa there's not much more you can do. There's not much more I want to do, I should do. Yeah. Because if saya buat semua, dan dia akan, dan macam KJ kata lah, slippery slope, dia akan membawa kepada benda yang slippery slope sebab kita tak tahu siapa yang akan memerintah. Yes. Kalau hari ni dia kata kita hanya akan buat untuk scam, untuk lucah, untuk porno dan sebagainya, mungkin satu hari nanti slippery slope tu kata, okay, alang-alang kita dah hijack semua benda yang yang critical kepada kerajaan. Membenarkan benda tu wujud. Kan? Yeah. So there's no government that you can trust 100% correct to give the right to hijack all the internet traffic. Correct. That's the point. Itu and masalah dia. By the way, membawa balik kepada poin KJ tentang matlamat ini, kalau matlamat ini untuk block, saya rasa DNS hijacking ni pun, even kat China where they have this great firewall, of course, pun masih ada orang boleh buat. Pun ada. Right? Pun so ada. Actually benda ni tak mencapai matlamat. Yeah. Dia hanya membawa pada risiko lain. Individual blocks you have to do. Walaupun dia akan cari jalan tikus, kena buat. Sebab itu aduan dan kita kena tunjuk bahawa with whatever technical abilities we take action. Sure. I think that's fair. Yang kedua adalah pendidikan, kesedaran. We educate the public, we educate children especially, we educate young people untuk tidak terpedaya dengan scam, untuk tidak melayari laman-laman yang melanggar undang-undang, yang lucah dan sebagainya. So that's a different way of doing it dan bukan cara ni lah. Cara ni adalah terlalu brute force, blunt, dan memang tak akan mencapai matlamat dia pun. Yeah. Dan macam kita sebut tadi, masalah lain yang akan timbul lah. Masalah demokrasi macam KJ katakan, kebebasan dan kemampuan untuk mengkritik sesebuah kerajaan itu dikhawatiri akan terkesan. Dan juga yang saya sentuh ringkas tadi, security dan keselamatan trafik internet itu sendiri, yang mana banyak perniagaan bergantung kepada perkara itu. Yeah. The moment you start hijacking, then the ISP action itself kan is going to be a risk factor. Yeah. Dan dia benda yang saya nampak secara agak bercanggah dengan usaha kerajaan untuk menjadi pusat data center serantau, nak cuba tarik pelaburan dalam bidang data center AI dan sebagainya. Bila pelabur dengar benda ni, dia mesti akan berwaspada dengan Malaysia sebagai destinasi pelaburan. Are you hearing any of that? Maybe not yet, sebab mereka pun jam baru berlaku. Saya rasa kalau tidak U-turn tersebut, mungkin ada yang dah keluarkan kenyataan katakan kita khawatir. Okay. Itu dari segi teknikal berkenaan dengan isu DNS ni. Kita nak cakap tentang U-turn tak? Tentang all the politics behind it. So U-turn tu setelah asakan dan desakan yang berlaku di media sosial khususnya, ada yang mempertikaikan bahawa ini peluang untuk pembangkang memainkan peranan, tetapi tidak. Now we're talking about the politics, moving away from the policy. Saya fikir ada kebenaran terhadap kritikan itu. Ia sebenarnya satu peluang kepada Perikatan Nasional untuk menunjukkan mereka ada kemampuan dan kehendak untuk bercakap tentang dasar yang lain daripada isu identiti kaum dan sebagainya. Mereka nampak terlepas peluang itu. Pada masa yang sama, to be fair to Perikatan Nasional, this was never their platform. Perikatan Nasional ni right wing punya coalition lah kan. In as much as Malaysian politics ada
ideological punya basis, Perikatan Nasional ni is not freedom fighter, bukan demokrasi fighter sangat. But So saya rasa dia macam miss opportunity jugalah. Sekurang-kurangnya kalau ada seorang dua daripada Perikatan Nasional yang pada hari tersebut, sebab U-turn ni 24 jam. Jadi dia tak banyak masa. Dia tak sempat untuk pergi parlimen, tak sempat untuk buat sidang akhbar dan sebagainya. Dia kena jawab pada hari tersebut juga, hari Sabtu kalau tak silap saya. I thought it was a missed opportunity. Ada yang kata, ya macam Syaril katalah, kalau Perikatan Nasional cakap, orang tak peduli pun. So dia orang kata memang dia tak nak, dia don't want to go there. They don't want to go there, dan dia dah tengok benda ni dah jadi panas, dia dah tengok benda ni dah kerajaan dah kena hentam, and they said probably to themselves, kalau kita masuk campur, sebab yang ada yang orang kata yang hentam kerajaan ni adalah penyokong PH sendiri. right. So PN mungkin strategically, although I think it was It's not just strategic. I think it was just because they didn't understand the issue. Ada juga yang kata tactically dia kata biarlah dia orang bunuh antara satu sama lain, kita tak payah terlibat. I don't know what you think. I think saya sependapat dengan KJ lah, as a missed opportunity, sebab ini antara peluang untuk tunjukkan bila orang kata PN ni tak ada benda lain nak cakap, dia boleh rujuk pada kes ni. And they could have dined out on this for a year. Yeah. They haven't. And kalau dia tak pergi kepada isu kebebasan pun, sebab isu kebebasan bersuara, kebebasan internet ni bukan makanan ruji Perikatan Nasional, they could have taken the angle of investors, economic confidence. That's okay. Wan Faizal could have said benda ni akan menjejaskan keyakinan pelaburan ataupun pelabur terhadap usaha Malaysia untuk menjadi AI hub, untuk menjadi data center hub dan sebagainya. I think that would have been okay. You think he would have been able to say that? I think dia cuti. Oh, okay. Saya nampak dalam IG dia tengah cuti. Takkanlah the Takkan dia seorang kan? Ya, dia memikul beban yang sangat berat. Wow. Wan Faizal sebenarnya. Wan Faizal sama level dengan Samsuri. The policy. So, agaknya. So, coming back to policy formulation, Syaril. Okay, itu kita dah bincang lah soal respon daripada Perikatan Nasional. Ini adalah, ada yang kata netizen telah berjaya untuk membuli kerajaan untuk melaksanakan U-turn. Okay. Dan lepas buat U-turn, ramai yang puji pula bila buat U-turn. Ni seolah-olah kerajaan mendengar. Aku buat masalah, lepas tu kau marah aku, lepas tu aku selesaikan masalah, lepas tu kau puji aku. Lebih kurang macam tu lah dia punya playbook. Tetapi macam mana Syaril rasa benda ni boleh jadi in the first place sampai terpaksa mengundang U-turn? The point is not to puji sebab buat U-turn. The point is that dia dah buat kesilapan in the first place. Macam tak ada urus tadbir, macam tak ada consultation, senang-senang buat cadangan, lepas tu kena hentam. Nampak macam memang tak ada proses consultation dengan community yang akan terkesan. Dan ini bukan community rakyat jelata, itu satu hal dari segi soal kebebasan demokrasi, kebebasan mengkritik dan sebagainya, tapi community perniagaan, yang community gamers, ni semua sub-communities yang jelas soal DNS hijacking ni benda yang dia tak boleh terima. So macam mana mereka boleh buat perkara ni tanpa rujuk dulu? Adakah ini soal menggunakan blunt force lah ataupun brute force, like you said just now, to a problem yang sepatutnya kena fikir lebih mendalam, kena fikir soal lebih falsafah, dan menerima hakikat bahawa ada had tentang kemampuan campur tangan sesebuah kerajaan dalam dunia internet ini. Tapi SKMM memberi cadangan secara teknikal. Keputusan itu adalah keputusan politik yang sepatutnya dibuat oleh menteri. Dia kena faham apakah implikasi kepada cadangan teknikal ini yang datang daripada SKMM. SKMM tak sangat pakai topi politik. Yang pakai topi politik ini adalah menteri. Dia kena preempt dan dia kena tahu apakah unintended consequences, the real consequences yang akan datang daripada dasar seperti ini. So, saya pun agak terkeliru kenapa menteri yang berkenaan tak fikir semasak-masaknya sebelum benda ni meletup. Ya, memang satu benda, beban yang patut dipikul oleh menteri sendiri. Kerana ini satu kesilapan yang agak besar. Dari segi politik macam KJ kata. Reputation, credibility. But technically pun, I think it's a problem lah. It's not just a political mistake. It's a technical mistake of
yang SKMM dan juga kementerian kena sama-sama pikul. Kerana patut dia tanya dululah, bila buat macam ni, adakah implikasinya kepada keselamatan, privacy of data, privacy of the traffic. Right. That's a technical question KJ, that's not a political question juga. Sure. That's a commercial question juga kan. So benda tu saya fikir kedua-dua lah, the agency and the minister. It's a technical thing, but the political mind should have thought of that. Sure. You know, that's the point. Yeah. Dia bukan hanya soal isu politik, dia the political implication of all of these things. Yes. Itu yang how one thing leads to another, and you make a judgment. Dan kita kena, saya tak nak panjangkan cerita ni lah, tapi kita kena juga mempersoalkan kesesuaian, fit for purpose ke tidak, orang yang diletak di situ. Sebab benda ni point daripada dulu. Apabila rombakan kabinet dibuat pada bulan Disember yang lepas, saya sendiri cakap bahawa tidak ada keperluan untuk memecahkan Kementerian Komunikasi dan Multimedia kepada dua kementerian. Sekarang ni Kementerian Komunikasi, satu lagi Kementerian Digital. Saya tak tengok pun statement ataupun kenyataan daripada Yang Berhormat Gobind Singh, Menteri Digital. Saya rasa mesti dia marah sebab dia dipertanggungjawabkan untuk membangunkan ekosistem digital di Malaysia. Tiba-tiba benda ni yang berkait rapat dengan apa yang dia nak cuba dibuat ataupun diumumkan, saya rasa ia memberi satu kesan kepada kerja dia sebagai Menteri Digital. So, you know, I mean, saya tak percaya bahawa keputusan untuk mengadakan dua kementerian yang hampir sama tujuan dia adalah sebenarnya fit for purpose dalam hal ini. It was a compromise lah. It was a compromise, political compromise. Sebab yalah, kita pun semua dah tahu dan kita dah ulas tentang perkara ini. Saya tak nak mengulangi. Ataupun KJ, dia is a optimizing of two different purpose. Iaitu mungkin ekonomi digital satu hal, tapi ada juga yang saya terfikir, mungkin antara peranan Kementerian Komunikasi, terutamanya bawah menteri sekarang ni, adalah untuk menjadi seorang yang boleh mengawal naratif supaya lebih mesra kepada apa. So kalau kamu nak jadi seorang pengawal naratif, then jaga jabatan penerangan sajalah. SKMM ni tak payahlah sebab benda ni technical dan ada kaitan. No, but even this is coming from that kot. Dari segi nak block internet, nak block website, take down content. Kalau begitu, tugas yang dimaksudkan oleh Syaril tu adalah tugas yang sangat nefarious ataupun sangat bahaya. Sebab memang ada niat untuk menggunakan langkah-langkah teknikal untuk mewujudkan naratif. Dan saya rasa kalau begitu, then tujuan ataupun policy objektif ni saya tidak lihat sebagai murni lagi. Kita boleh mempersoalkan if that is the case lah. Tapi saya bagi benefit of the doubt. Saya rasa pemisahan kementerian itu bukan untuk itu, tetapi satu kompromi untuk memastikan bahawa seorang menteri itu kekal dalam Jabatan Menteri. That's my view. Yeah. Okay. Alright. Ya, kita break seketika dan kembali selepas ini. We are supposed to be protecting these kids, but the system is failing us. Selamat kembali ke episod ke-122 Keluar Sekejap. Syaril hari ini 9 hari bulan 9. Rakaman ini buat pada 9 hari bulan September. Ini soalan trivia untuk Syaril. Syaril tahu tak syarikat mana yang disenaraikan di Bursa Saham Malaysia pada hari ini? Speedmart. Ya, 99 Speedmart. 99 Speedmart. Dan saya percaya dia punya price sewaktu dia buka tu hampir 15% kalau tak silap. Lebih daripada the IPO offering price. So mungkin itu adalah berita baik sebab saya melihat 99 Speedmart ni adalah proxy untuk retail sektor kita dan juga untuk consumption kita. So, mungkin ada berita baik di situlah untuk ekonomi kita pada masa yang akan datang. Okey. Topik yang kedua di agak panas dan juga berat. Banyak topik yang berat hari ini, tapi sebelum itu sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada View yang menjadi rakan strategik sponsor kita untuk episod kali ini. View adalah video streaming service yang nombor 1 dari segi paid subscription dan nombor 2 dari segi streaming minutes in Malaysia. Khususnya View melalui Keluar Sekejap ingin mengajak
anda, pendengar dan penonton KS, untuk menonton satu TV show rancangan televisyen yang baru yang bertajuk The Secret, yang membintangi Siti Saleha dan Remy Ishak antara lain. Dan dalam The Secret ini, antara tema-tema yang dibincangkan melalui drama tersebut adalah satu perubahan sosial untuk kita melihat bagaimana kita dapat membincangkan isu yang berkenaan dengan mangsa rogol, mangsa keganasan seksual, mangsa sexual harassment, bagaimana kita dapat mewujudkan satu persekitaran yang tidak menyalahkan mangsa, yang tahu bagaimana untuk mengurus trauma dan membantu dari segi counselling dan juga dari segi khidmat sokongan supaya mangsa kepada jenayah-jenayah ini menerima satu sokongan yang terbaik agar mereka tidak membawa beban trauma yang terlalu besar. Dan bagaimana kita dapat mendidik anak-anak kita, ya, supaya kanak-kanak tahu hak mereka dan tahu batasan tingkah laku yang boleh dibuat terhadap mereka, terutamanya oleh dewasa yang mempunyai pengaruh dan kuasa atas mereka. Syaril, topik yang kita nak bincang ni adalah topik berkaitan dengan pensijilan halal. Saya dengar halal ni, Syaril, Halal Supremo di Malaysia sekarang ni adalah kawan baik Syaril, kan? Oh, kawan baik KJ. Ya, kawan baik KJ. Dia bukan kawan saya. Saya dah disuruh dia lah. Ya. Bro Azwan. Bro Azwan bro. Saya kenal dia sebagai Azwan bro lah. Azwan bro. Betul ke dia kawan KJ? Dia memang tak kawan saya, tapi bukan kawan saya, tapi adakah Azwan bro ni dia yang menentukan halal haram di Malaysia ni? Oh, tidak. Dia sebagai pengerusi Halal Development Corporation. Okay. Dia tidak menentukan. Ni dapat jawatan GRC lah tu. Dia dapat jawatan GRC. Dapat jawatan GRC. Dapat jawatan GRC. Anyway, topik ini tak ada kena-mengena langsung dengan HDC. Saja. Topik ini adalah berkaitan dengan pensijilan halal. Pensijilan halal ini di bawah bukan kuasa HDC, tapi di bawah kuasa Jabatan Kemajuan Islam Malaysia ataupun JAKIM. Tercetusnya isu ni apabila pada Khamis yang lepas kenyataan daripada Menteri Agama, Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Muhammad Naim Mokhtar, memaklumkan bahawa JAKIM sedang mengkaji cadangan untuk mewajibkan restoran dan syarikat makanan yang tidak menghidangkan daging khinzir atau minuman keras alkohol untuk memiliki sijil halal. Ya. So dengan bahasa yang mudah, dia nak mewajibkan mana-mana kedai makan yang tidak menghidangkan makanan babi ataupun arak untuk mendapatkan sijil halal. Wajibkan. Itu isu dia, ya. So usaha ini adalah untuk kita mengurangkan keraguan di kalangan pengguna Muslim ataupun pelanggan Muslim ataupun Islam, sebab kalau dah tak menghidangkan babi dengan arak, maka sudah pasti mungkin antara pelanggan yang cuba dikejar adalah pelanggan dan juga pengguna Muslim. Untuk mengurangkan keraguan dan memastikan bahawa tidak ada perasaan was-was terhadap restoran, JAKIM kata daripada sukarela kita wajibkan, ya, supaya mereka dapat halal. Jadi orang pun tak ada was-was lah kalau orang Islam nak pergi makan di kedai tersebut, dia tak rasa risau. So di situ tak ada masalah, tetapi masalah dia berlaku apabila ada reaksi daripada beberapa pemimpin. Tapi yang menjadi panas adalah apabila kenyataan yang dibuat oleh Yang Berhormat Teresa Kok. Ya, Teresa Kok ni adalah ahli parlimen veteran daripada parti DAP, dan beliau kata cadangan mewajibkan restoran yang tidak menyajikan daging khinzir serta alkohol wajib mendapat persijilan halal berpotensi menambah beban kepada perniagaan
termasuk melibatkan ribuan pengusaha restoran Melayu. Teresa kata langkah itu bertentangan dengan semangat kepelbagaian budaya selain mungkin menjadikan Malaysia sebagai bahan ejekan di luar negara. Menurut Teresa pula, pensijilan halal seharusnya bersifat sukarela dan membolehkan pengusaha membuat keputusan berdasarkan permintaan pasaran. Lepas tu ada banyak kenyataan yang kecam dia lah. Antara lain daripada pemuda UMNO, daripada pemuda ada pemuda PH ni, Ketua Pemuda Amanah ya pun telah keluarkan kenyataan kecam Teresa Kok, dan PMX bila dia keluarkan kenyataan pun nampak macam dia ada kata dia campak Teresa bawah bas lah. Dia kata tak payah jadi begini kerana ini menimbulkan kontroversi yang tidak relevan dalam masyarakat kita. Ada masalah, peraturan perlu supaya umat Islam tidak rasa was-was. Ni PM cakap. Namun kalau dia, mungkin maksudnya Teresa, rasakan peraturan itu tidak diperlukan di kawasan tertentu, bincanglah secara elok. So PM dia ambil sikap, dia ambil sikap agak kritikal terhadap apa yang disebut oleh Teresa Kok. Dan isu ni dah jadi isu hangat sebab macam biasalah Syaril, orang Islam dia attack apa yang disebut oleh Teresa Kok, dan di satu sudut yang lain non-Muslim banyak yang nampak setuju dengan Teresa Kok. Sebelum saya pergi kepada butiran isu ni dan cara penyelesaian, nak tanya apakah pandangan awal Syaril tentang isu halal ini? Pandangan awal saya, benda ni dah menjadi isu pertandingan siapa yang boleh tunjuk dia paling Melayu dan paling Islam. Sebab itu pemuda PH tak nak bagi ruang hanya pemuda UMNO bersuara bantai Teresa Kok. PMX sendiri, ini peluang ataupun momen ketika untuk dia terus menambah image Melayu Islam dia untuk menunjukkan walaupun dia datang daripada parti sekutu dalam Pakatan Harapan, tapi bila sentuh Islam, bila sentuh halal, maka saya akan... So ini semua ada politik, saya rasa benda yang kita boleh nampak daripada jauh lah. So that's the politics which will come back. Tapi saya nak mula dengan soal dasar ni sendiri, yang kalau boleh bincang secara rasional dan objektif. Saya nak tanya KJ, bila JAKIM kata nak fikir, dia baru fikirlah untuk mewajibkan, apakah local standard JAKIM untuk mewajibkan? So itu satu persoalan yang saya nampak tak jelas lagi jawapan dia. Kedua ialah ada nampak sedikit kejanggalan KJ apabila kedai dan restoran yang ada serve daging babi dan juga alkohol, dia tak payah pening-pening. Tapi kedai yang tak serve benda ni, kalau mengikut cadangan ni, dia kena go through process. So there's something a bit off there about kalau dalam konteks apa yang dipikirkan oleh JAKIM on his own terms, iaitu nak cuba menghalalkan segala-galanya, nak memastikan semua prosesnya tanpa was-was dan sebagainya. Yang jelas tak okey tu tak ada hal. Yang basically okey tapi tak dapat sijil ni akan dipaksa untuk melalui proses. So I feel that there's something off in that policy design. Jadi dua perkara itu membuatkan saya kurang jelas lah apakah rasional dan juga apakah kemampuan dasar yang sebenarnya dilaksanakan. Mungkin rasional dia, Syaril, seperti mana yang saya sebutkan tadi, adalah mengurangkan perasaan was-was terhadap kedai-kedai makan. Sebab kalau kedai makan itu jelas mensajikan makanan babi, alkohol dan sebagainya, memang is not meant for Muslims lah. Tetapi kalau kedai makan itu, ada kedai makan, Syaril, saya nak kongsi, dia tunjuk pork free. Yeah. Dia tunjuk pork free. No pork, no lard. No pork, no lard. Yeah. So di situ mungkin ada setengah pengguna ataupun pelanggan Muslim yang rasa that's enough for them, dan mereka yakin. Tetapi ada yang juga masih lagi was-was dan ada keraguan sebab kedai makan itu then don't go. Tetapi pandangan daripada setengah orang adalah they are marketing themselves to Muslims by saying no pork, no lard. Then you got to trust Muslims to make the judgment. Well, that's your view. Tetapi ada yang berpandangan bahawa that's why we have pensijilan halal. That's why the state is there to give this out, So coming to your second point, which is JAKIM punya local standard. Sekarang ni di bawah
Akta Perihal Dagangan tahun 2011. Ini punca kuasa dia. Akta ini di bawah KPDN, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri. Memang sukarela. So kalau nak mewajibkan, idea tu datang daripada JAKIM sebagai body yang membuat pensijilan, tetapi akta itu sebenarnya di bawah Kementerian Domestic Trade. So still JAKIM I think has local standards sebab dia adalah pengeluar sijil. Saya nak kupas sikit dengan mendalam, Syarif, if you give me a bit of time tentang isu ni, sebab I've done a bit of research and thinking about this issue supaya kita faham, dan kita akan balik kepada soalan Syaril nanti sebagai rumusan, sama ada ia tempat kerajaan untuk mewajibkan ataupun serah kepada pelanggan dan pengguna supaya mereka membuat keputusan. So that's a fundamental point lah. Tapi sebelum itu, saya nak jelaskan sikit beberapa perkara sebab ramai yang confused tentang pensijilan halal. Pensijilan halal dia bukan hanya melihat kepada soal hukum hakam ataupun syarak. That's the halal part of it. Tetapi dia juga melihat dari segi kebaikan, thayyibah. Sama ada benda tu bersih, selamat, hygiene dan keselamatan ataupun tidak. Dan benda tu JAKIM yang buat pensijilan, sebab ada yang kata KKM yang buat food security ataupun keselamatan makanan, food safety. Tetapi dia complementary dengan apa yang dibuat oleh JAKIM. Namun demikian, apa yang Teresa Kok cakap itu adalah berkaitan dengan satu persepsi yang agak lama dah wujud di pasaran, yang mengatakan bahawa kalau mewajibkan pengusaha-pengusaha untuk buat ini akan menambah kos, ini akan menambah masa, ini adalah birokratik dan sebagainya. Sebab selama ini JAKIM ataupun proses pensijilan halal JAKIM dibelenggu dengan persepsi lambat, susah dan mahal. So that is basically the connotation daripada apa yang disebut oleh Teresa Kok lah. Dah lah susah nak minta, mahal. Kalau benda ni free, kalau benda ni mudah, what she's trying to say is I think it wouldn't be a problem, tetapi ini menambah, dan bukan saja menambah tetapi benda ni memang susah dan juga mahal. Saya nak bagi tahu kepada pendengar dan penonton keluar sekejap bahawa kalau dulu dia mengambil masa lebih daripada 60 hari. This is the past lah, sebab yang inilah yang menjadi persepsi, lambat, susah dan sebagainya. Tetapi untuk tahun ini saja, daripada bulan Januari dan sehingga bulan Jun, 98% daripada permohonan selesai diproses dalam tempoh masa kurang daripada 30 hari. That's how far JAKIM has come. So kalau orang ingat, benda ni susah, beban kepada kita, JAKIM themselves have been improving. 98%. Bukan lulus, 98% diproses. So sama ada ditolak ataupun diluluskan. Ada jawapan lah. Ada jawapan. Dan bila ditolak, dia akan bagi tahulah apa masalah dia. Dan JAKIM sekarang ini dalam proses untuk mengurangkan masa diproses permohonan ini kepada 23 hari. Dan matlamat the last target KPI, dan KPI ini dikeluarkan oleh Datuk Seri Zahid Hamidi, TPM kita, yang minta supaya dia kurang daripada 15 hari. So JAKIM sedang ke arah tersebut. So I think it's quite efficient. Dia memerlukan juru audit lebih, dia memerlukan beberapa sistem pelaburan dan sebagainya. If they can get that 15 hari, saya rasa tidak menjadi masalah. Dan dari segi kos, I mean, even cost for MNC, central kitchen untuk MNC, RM1,000 setahun. Tak adalah besar mana sangat. Untuk branch dia, katalah dia MNC multinational chain, RM100 saja untuk outlet dia. Kalau untuk micro, RM100 saja setahun untuk kos dia. So saya rasa kalau nak kata mahal, tak adalah mahal mana sangat, ya. Cuma yang menjadi masalah yang saya rasa JAKIM kena lihat adalah kadang-kadang bila nak jadi restoran itu sebagai restoran halal, dia bukan sangat kos yang JAKIM punya fee ni, tetapi dia lebih kepada konsultan. Konsultan akan datang, dia akan kata, okay, kalau nak jadikan you punya restoran ni halal, kita akan bantu, you buat permohonan dengan JAKIM, tetapi konsultan punya fee itulah yang agak tinggi. So mungkin sebelum difikirkan nak mewajibkan, kena melihat kepada isu-isu macam ni. Konsultan untuk pensijilan halal dia bukan macam engineering consultant, dia tidak bertauliah, dia tak ada jadual fee. So that's something mungkin JAKIM kena regulate lah, supaya orang tahu kalau saya nak jadikan restoran saya halal, saya ambil konsultan, ini jadual fee yang dikeluarkan oleh regulator, yang dikeluarkan oleh JAKIM. Jadi saya pun tahulah
tak ada konsultan yang menjadi middleman yang kelentong saya, terpaksa saya belanja ribuan ringgit dan akhirnya that's the complaint. So to me, Syaril, I think sebelum kita ke arah untuk mewajibkan, ada beberapa benda yang perlu dilaksanakan sebelum, jika kita nak buat lah. Dia kena mudah. Kos dia tak boleh tinggi, dia kena frictionless, dan dia macam saya sebutkan tadi lah, segala pemerkasaan kepada JAKIM dari segi juru audit, dari segi usaha-usaha penguatkuasaan, dari segi penerimaan daripada pengusaha-pengusaha kecil, mesti sedia sebelum ini pergi kepada standard yang wajib. Dan the last point is, saya tahu dan saya faham pandangan Syaril bahawa benda yang wajib ini bertentangan dengan customer choice. Customer yang membuat satu keputusan yang educated choice. Okay, dia tak ada sijil halal, dia pork free, pulang kepada saya lah, saya nak pergi ke tidak. Tetapi ada di kalangan pelanggan dan juga pengguna Malaysia yang bukan saya nak kata manja, tetapi very much dependent on that pensijilan halal tu sebelum mereka membuat keputusan untuk makan di satu tempat. Jadi saya bukan kata overnight kita boleh wajib, saya lebih kepada the steps preceding that untuk memastikan bahawa satu benda yang tidak mahal, bukan hanya dari segi fee JAKIM tetapi juga consultant fee, benda yang mudah. JAKIM pun ada cukup juru audit dan pengusaha-pengusaha sendiri pun sudah bersedia. Sebab walaupun dia benda yang bukanlah rumit sangat, tetapi of course dia kena patuh kepada beberapa standard sebelum mereka mendapat pensijilan halal. Satu cadangan yang lengkap daripada KJ, dan KJ dah iktiraf saya punya pandangan yang berkenaan dengan lebih kepada biarlah pelanggan yang tetapkan. Satu lagi isu KJ ialah soal, saya tengok ada polemik sikit. Apakah sasaran dasar ini? Adakah sasarannya pukul rata pada semua? Ataupun disasarkan kepada, macam KJ bagi hint tadi, nampaknya disasarkan lebih kepada pemilik restoran bukan Islam yang mempasarkan makanan itu kepada orang Islam. Tapi maksudnya seolah-olah basically kalau you are Muslim owner, itu bukan sasaran kewajipan sijil halal. Kalau nak buat, kena buat kepada semua lah. That's not fair lah kalau kita hanya tapi kita dah nampak dah respon setengah pihak yang mewakili tapi bagi saya Muslim yang kata tak payah. No. Bagi saya kalau nak wajibkan, dia kena dipakai kepada semua lah. Dan tak boleh kata because you are restoran Muslim you tak payah, you restoran non-Muslim you kena dapat. Saya rasa itu tak fair. So then apakah implikasinya? Semua kedai dalam Malaysia ni akan ada sijil halal? Kecuali kedai-kedai yang serve pork ataupun yang serve alkohol. So balik pada komen awal saya tadi KJ, that means you are either serve pork and alcohol ataupun you must be halal. Tapi akan ada restoran tertentu yang mungkin dia tak nak ambil persijilan halal ni, dan dia kata but I don't want to serve alcohol and pork also. Right? Takkan you have to force me to do this? Well, that's the downside of this policy lah. Untuk kita memberi ketenangan kepada pelanggan majority dengan policy untuk mewajibkan But ini. you see why I start to feel uncomfortable. I see 100% where you're coming, dan saya appreciate pandangan philosophical view Syaril. Tetapi that's where we are going lah. That's where we are going. Tetapi saya rasa Syaril, sebelum kita sampai ke tahap memutuskan benda ni wajib ke tidak, banyak lagi langkah perlu diambil sebelum ke arah itu. Dan apa yang kita nak tengok adalah secara sukarela pun pengusaha dan juga pemilik restoran ni, dia rasa ada nilai dan value untuk dia ambil sijil halal. That's better daripada kita mewajibkan hari ni. Dan dia nampak ada value. Sama ada dia pengusaha Muslim ke, dia pengusaha bukan Muslim ke, dengan persijilan halal saya nampak benda ni akan tambah nilai kepada perniagaan saya. Orang akan yakin dengan saya. Sebab after all, persijilan halal JAKIM ni is the world class. Kalau ikut ranking dunia, DINA Standard tahun 2023, Malaysia JAKIM standard is number 1 in the world. Dan diiktiraf oleh hampir semua negara. Semua negara lah yang menjadikan JAKIM ini sebagai gold standard. So, I think maybe JAKIM boleh fokus balik daripada terus pergi ke langkah untuk mewajibkan kepada bagaimana mendidik pengusaha-pengusaha, terutamanya yang terlibat dalam F&B ini, sama ada F&B outlet ataupun pengusaha food manufacturing, that ada nilai tambah
untuk mendapat sijil halal. Bukan hanya dari segi pemasaran kepada pelanggan Muslim, tetapi juga dari segi cleanliness, dari segi hygiene, dari segi standards, piawaian dia. I think that's a better way to do it. Orientasikan semula benda tu sebagai benda yang positif, Yes. yang kita nak sendiri buat, bukan dipaksa. Yeah. So kalau polemik ini boleh dilihat daripada sudut tersebut, tak adalah kita tak adalah sampai ada laporan polis, ada kenyataan dan sebagainya. Saya faham kenapa Teresa Kwok dan juga Anthony Loke keluarkan kenyataan tersebut. Tetapi unfortunately mereka, masalahnya mereka yang keluarkan kenyataan tu je. Ya. Kalau ada pemimpin lain daripada parti lain yang keluarkan kenyataan, mungkin polemik itu tak besar sangat. Kalaulah selepas diumumkan oleh Dato' Naim Menteri Agama, the first response adalah saya tadi. Saya rasa okey sikit kot. Kan kita dah terangkan langkah-langkah, kekangan, cabaran yang dihadapi dan sebagainya. Tetapi paling kuat pun dia kena cap Melayu liberal lah. Paling kuat pun. paling banyak pun kan. Tapi bila dibuat oleh Teresa Kwok, benda dah jadi lain. Dan semua kejar untuk menjadi terpaling Melayu dan terpaling Chinese ataupun terpaling non-Muslim. Both sides actually, not just Dr. Amal, not just Ketua Pemuda Amanah, tetapi di belah DAP pun semua kejar untuk menjadi terpaling non. So that's the issue. Dan saya harap kalau dikupas macam agama pun selepas dibuat cadangan patut dikupas macam kita buat tadilah. Yang ini menjadi aspirasi kita. Sekiranya kita dapat buat, ini aspirasi kita. Tapi ini kekangan, ini improvement yang kita telah buat di JAKIM selama 2-3 tahun ni, jadi lebih efisien, cepat, mudah, tak mahal untuk mendapat persetujuan halal. So I think dia tak boleh bagi kenyataan yang hanging macam tu lah. Sebab bila bagi kenyataan yang hanging macam tu, this is what happens. People take it and run with it. Okay, kita break kejap sebelum break seketika dan kembali selepas ini. It's best we don't open the can of worms. So Prof nak cakap apa? Kita diam, kita tak buat apa-apa. Kenapa you tak beritahu dekat I? Dia tak nak I bagi tahu. Why? We are supposed to be protecting these kids, but the system is killing us. Selamat kembali ke episod 122 KS yang dibawa khas oleh View. View adalah streaming service nombor 1 paid subscription di Malaysia. Dan sekarang ini View sedang mempamerkan ataupun sedang menayangkan satu TV show baru yang bertajuk The Secret, yang dibintangi oleh antara lain Remy Ishak dan Siti Saleha, yang ada beberapa isu ataupun tema-tema yang boleh dikatakan tabu, tetapi sudah tiba waktu dan masa ni untuk dibincang secara rasional dan secara terbuka di Malaysia. Syaril, sebelum kita jauh ke hadapan, saya ingin merakamkan tahniah kepada antara lain Datuk Latif Romli, Bonnie Gustin, Chia Liek Hau, Ziad Zulkifli dan juga Eddie Bernard. Ini adalah pemenang pingat di Paralimpik kita, di Paralimpik yang sedang ataupun yang baru saja melabuh tirai di Paris baru-baru ini. Chia Liek Hau dan juga Bonnie Bunyau Gustin telah mendapat 2 pingat emas untuk Chia dan pingat emas untuk Bonnie dalam badminton dan powerlifting. Ziad dan Latif seperti mana yang mereka telah menang sejak Rio dahulu, tapi kali ini perak untuk olahraga lontar peluru dan juga lompat jauh. Dan Eddie Bernard telah mendapat pingat gangsa di peringkat untuk acara 100 meter. Dan kita ucapkan tahniah kepada mereka semua yang telah berjaya sekali lagi untuk menjadi wira kepada negara kita. Memang saya tak sempat tengok, tapi tengok klip pendek lah kemenangan wira-wira kita. Kita memang prestasi dalam sukan Paralimpik memang selama ini lebih cemerlang daripada sukan Olimpik je. Apakah sebab itu?
Adakah cuma kebetulan ataupun persiapan kita dalam Paralimpik ni lebih mantap berbanding Paralimpik negara lain? Paralimpik ni kita mula ada kebangkitan pada Olimpik London dan kemuncak dia adalah pada Paralimpik Rio tahun 2016 di mana kita menang 3 pingat emas dan 1 pingat gangsa. Kita ada program yang bagus. Kita ada satu program talent ID yang bagus untuk Paralimpik. Kita ada program kejurulatihan dan juga program penyediaan atlet yang tersusun. Dan I think banyak benda yang menyumbang untuk menjadi ramuan kepada kejayaan kita dalam sukan Paralimpik. Sebab pada tahun 2016 di Rio, kita menang 3 pingat emas dalam sukan olahraga. Latif, Ziad dan Rizwan Puzi. Tetapi untuk selepas itu, kita tambah dalam sukan lain, powerlifting, badminton. Ini menampakkan bahawa kita tidak hanya tertumpu kepada satu sukan saja, kita telah berjaya mengembang pengaruh dan juga kejayaan sukan Paralimpik kepada sukan-sukan lain. So, all good. Yes, all good. Alhamdulillah. Cakap tentang sukan Olimpik, Paralimpik, lebih dekat dengan kita sukan C. Di mana pada Mei 2022, Persekutuan Sukan C telah pun bersetuju untuk menyerahkan hak penganjuran Sukan C 2027 kepada Malaysia. Ini berlaku selepas Brunei menarik diri. So Malaysia ni ada 14 negeri kan. 13 negeri, satu wilayah persekutuan. Cadangan asal yang diumumkan oleh Menteri Belia dan Sukan ialah 3 negeri akan menjadi tuan rumah. Sarawak, Sabah dan Pulau Pinang. Itu yang diumumkan pada 28 Ogos. Dan Menteri Yang Berhormat Hanayo berkata bahawa keputusan itu diluluskan oleh Kabinet selepas mempertimbangkan kesediaan ketiga-tiga negeri ni. Isunya ialah tiba-tiba satu negeri kata tak ada pun dan kita tak jadi nak jadi tuan rumah. So macam mana ni KJ? Ya, saya pun agak terkejut sebab Menteri Belia dan Sukan telah membuat kenyataan bahawa bajet untuk penganjuran Sukan C tahun 2027 dianggarkan 700 juta ringgit Malaysia. Okeylah, lebih kurang begitulah dia punya bajet ya. Dan dia kata berdasarkan kos waktu penganjuran Sukan C 2017. Dan dia kata Sarawak bersetuju menampung 50% kos penganjuran, iaitu lebih daripada 300 juta. Dan dia cakap Sabah setuju 100 juta. Ni spesifik ni. Spesifik ya, dibuat oleh kenyataan yang dibuat oleh KBS. Tetapi masalah dia tak sampai seminggu selepas pengumuman daripada KBS, daripada Kementerian Belia dan Sukan, Menteri, ini bukan Menteri Belia dan Sukan Sabah, ini Menteri Kewangan Sabah. Ya, Menteri Kewangan Sabah, orang yang pegang duit ni lah, Datuk Masidi Manjun. Dia kata kerajaan negeri tak membuat sebarang komitmen pun untuk menjadi tuan rumah, lebih-lebih lagi komitmen kewangan. Sebab dia kata kemudahan sukan di Sabah tidak mencukupi dan inilah mungkin duit itu nak digunakan untuk benda lain. Tetapi 2 hari selepas itu, Menteri Belia dan Sukan Sabah, Datuk Elron Alfred Angin, telah bercakap bahawa kerajaan negeri bersetuju untuk mempertimbangkan penganjuran bersama Sukan C tahun 2027 dan keputusan ini dibuat pada mesyuarat Jemaah Menteri. Lepas itu, Menteri Belia dan Sukan kata kita menghormati keputusan negeri Sabah dan give Sabah time to reconsider this internally. Okey, ada 2 pandangan daripada Sabah. Tapi isu dia adalah dalam ada 2 pandangan daripada Sabah, daripada Menteri Belia dan Sukan yang nak Sabah menjadi tuan rumah. 2 hari selepas. Ya, 2 hari lepas. Itu signifikan. Menteri Kewangan dan Datuk Masidi adalah the senior minister lah dalam kabinet Sabah selepas Ketua Menteri Datuk IGG dan Timbalan Ketua Menteri is the ranking minister. Dia kata Sabah tak buat komitmen. Macam mana KBS boleh cakap mendahului keputusan daripada Kerajaan Negeri Sabah
dengan mengatakan bahawa Sabah akan menjadi tuan rumah. So that means masa KBS bawa perkara ni kepada Jemaah Menteri untuk diputuskan, sebab keputusan untuk menjadi tuan rumah ni, sama ada kita terima ke tidak tawaran daripada SEA Games Federation, mesti dibawa oleh KBS ke Jemaah Menteri, Federal Cabinet, untuk mendapat persetujuan. Menteri KBS tak boleh setuju sendiri sebab melibatkan kos yang besar. Saya tak pasti sama ada waktu pembentangan itu Menteri Belia dan Sukan cakap kepada Jemaah Menteri, daripada 700 juta ni 100 juta Sabah akan tanggung. Dan itu mendorong keputusan Jemaah Menteri untuk mengatakan bahawa kalau begitu okey lah. So sekarang ni isu dia adalah adakah Menteri Belia dan Sukan mendahului keputusan Kerajaan Negeri Sabah. Nampak macam dia mendahului dan membawa satu perkara yang tidak lengkap kepada Jemaah Menteri sewaktu pembentangan. But anyway, we leave it for... It looks like a yes, but kita biarlah. Proses ni berjalan dan bak kata Menteri Belia dan Sukan, kita give Sabah time to reconsider this internally. Okay. Alright. Ada lagi isu domestik ke je? Kalau tak, mungkin kita nak sentuh isu geopolitik. Tak ada. Saya rasa kita boleh pergi kepada geo kot. Ya, geopolitik pun berhubung dengan PMX, Perdana Menteri kita yang telah pun berada di Rusia, di Vladivostok untuk menghadiri Forum Ekonomi Timur atas jemputan Presiden Rusia Vladimir Putin. Dan kita lihat pelbagai klip video duduk di atas pentas bercakap dengan hebat dan dahsyat seperti biasa. PMX mampu mempamerkan kekuatan oratory beliau, bukan hanya dari segi ucapan tapi juga atas pentas tanpa skrip. Itu yang menjadi sorakan ramai penyokong-penyokong Pakatan Harapan. Walaupun sensitiviti geopolitik, PMX cara kata sorakan penyokong Pakatan Harapan. Saya ni bukanlah boleh dikategorikan sebagai penyokong Pakatan Harapan. Tapi, tidak ya? I think on that score, okay lah. I think he does well. Dan kita pun rasa bangga lah that kita ada seorang Perdana Menteri yang boleh perform di peringkat yang tertinggi. Jadi saya setuju ke. The issue is when you over celebrate it. Then orang akan cakap sudah lah. And so isu dia adalah, saya setuju dengan KJ dan ramai penyokong PMX. So memang he did well. He did well and he does well, and you expect him to do really well. Dalam dari segi off the cuff remarks dan sebagainya. That's his stage lah. Itu kekuatan dia. Betul. But when you keep saying it, itu orang cakap come on lah. So anyway, tu biarlah antara pemikiran Saitro yang boleh fikir sendiri, lebih bijak daripada kita. Anyway, isu ni banyak yang kita boleh cakap dari segi apa yang disentuh oleh PMX, soal kewangan Islam, soal pertanian, soal pendidikan, bagaimana nak pastikan lebih banyak pelancong datang daripada Rusia mengenali Malaysia. Semua itu saya rasa benda-benda yang positif, kerana bila saya baca pun perdagangan antara Malaysia dan Rusia ni masih lagi rendah lah relatif dengan negara lain. Apatah lagi pelancongan juga. So there's definitely more place ataupun space untuk meningkatkan hubungan dua hala itu yang membawa pulangan ekonomi kepada kita, dua hala juga. Tapi mungkin kita nak sentuh terus KJ lah soal reaksi pihak-pihak tertentu, terutamanya daripada Blok Barat dulu. Dan mungkin kita boleh bincang tentang domestik punya reaksi juga. Saya tak pasti KJ nampak tak artikel yang saya letak dalam grup kita berkenaan dengan isu ini, yang mana ada satu artikel daripada The Economist yang tak silap saya KJ pernah intern di situ satu ketika dahulu. Economist ni dia tak silap saya KJ dia tak pernah tulis siapa penulisnya, pengarangnya, sebab kecuali the special survey edition lah, dengan tengah-tengah tu dia akan letak. Kalau lain semua tak ada byline, maknanya semua orang dalam sidang redaksi The Economist tu ada sentuhan dia lah dalam sesebuah artikel ataupun penulisan. Basically dalam artikel itu mereka mempertikaikan adakah pihak Barat selalu silap baca pemimpin daripada Asia. Dan apa yang dia cuba bangkitkan di situ ialah PMX menjadi seorang contoh. Sebab ada satu ketika dahulu PMX dilihat sebagai darling of the West, di mana orang Barat, mungkin pemimpin Barat menganggap bahawa inilah the modern reformer untuk Malaysia yang mungkin dari segi ideologinya lebih mirip kepada Blok Barat dan menaruh pelbagai harapan. Tapi akhirnya PMX dengan tindakannya sebagai seorang Perdana Menteri nampak semakin lama semakin menjauhi Blok Barat dan lebih dekat dengan
blok alternatif dengan masuk BRICS ataupun permohonan untuk masuk BRICS dan juga lawatan ke Rusia ini dijadikan sebagai satu isyarat terhadap kesilapan bacaan Barat itulah. Pertama bagi saya, isn't it quite typical of the West? Ini adalah typical Barat. Bila kita buat sesuatu, dia tengok dari segi kanta dia, iaitu soal apakah betul ataupun salah bacaan Barat, padahal it's nothing to do with you. Ini adalah hak sebuah negara berdaulat untuk menentukan apakah langkah geopolitik dan juga geoekonomi dia. Kedua ialah kita tengok artikel itu sendiri dan saya akan kita letakkan dalam show notes. Ini bukan soal salah baca ataupun betul baca, tapi saya fikir ini adalah strategi PMX dan juga Malaysia yang telah membaca realiti geopolitik sekarang, di mana blok Barat bukanlah hebat seperti mana dahulu yang kita dah bincang banyak kali, dan persoalan untuk sebuah negara seperti Malaysia yang tidak mempunyai kuasa besar, yang akan menjadi price taker bukan price setter, betapa beraninya kita untuk melabur dalam hubungan-hubungan yang baru ini. Dan saya rasa bawah PMX kita menunjukkan isyarat bahawa kita berani mengambil keputusan itu. Dan kita bukan hanya duduk menunggu orang lain dulu membuat keputusan besar dan kemudian kita ikut. So saya rasa that's the strategic shift that is noteworthy di bawah PMX. Apakah pandangan KJ tentang reaksi di Economist dan juga analisa saya lah tentang langkah Malaysia sekarang? Ya, saya rasa memang ada pivot daripada PMX. Kita tak boleh tolak realiti bahawa mungkin sewaktu beliau menjadi seorang tokoh pembangkang, dia banyak berorientasikan kepada sokongan daripada dunia Barat. Ya, bukan saya kata dia puppet dan sebagainya, tetapi banyak dia cultivate hubungan dengan dunia Barat yang banyak memberi sokongan moral, kenyataan-kenyataan berkaitan dengan layanan yang diterima oleh PMX waktu beliau di penjara dan sebagainya. So itu saya rasa benda yang diketahui umum. Dan memang selepas menjadi Perdana Menteri, beliau telah pivot kepada realiti geopolitik sekarang. Saya rasa sangat agak insulting kalau dunia Barat ini menganggap bahawa kalau satu ketika dahulu mereka telah menyokong bahawa seorang Perdana Menteri kepada negara yang berdaulat ini terhutang budi untuk terus menjadi seorang rakan karib kepada mereka, seolah-olah tidak ada langsung peluang bagi orang itu untuk menerokai hubungan yang baru dengan negara-negara yang baru. Jadi dalam hal ini saya rasa pandangan itu adalah pandangan yang misplaced. Ya, dan saya rasa pandangan yang agak menghina kita lah, seolah-olah kita tidak ada pilihan dan Perdana Menteri kita tidak ada pilihan sebagai seorang ketua kerajaan kepada sebuah negara yang berdaulat untuk menerokai hubungan-hubungan dan memperkukuhkan hubungan-hubungan dengan negara-negara mengikut kepentingan negara kita ataupun national interest kita. Berkenaan dengan lawatan ke Rusia ini, saya percaya bahawa ini adalah extension kepada usaha daripada PMX dan juga kerajaan Madani untuk cuba mengimbangi hubungan Malaysia dengan Barat dan juga hubungan Malaysia dengan negara-negara yang sedang cuba melihat diri mereka sebagai satu blok yang alternatif kepada Barat. BRICS lah basically. Dan ini adalah langkah yang konsisten dengan strategic neutrality kita. Ini adalah langkah yang konsisten dengan trend di kalangan Global South untuk keluar daripada orbit Barat, orbit Amerika Syarikat, dan juga untuk mengurangkan kebergantungan kepada Amerika Syarikat, kepada US dollar dan sebagainya. Dan ini juga adalah konsisten dengan trend politik Amerika Syarikat sendiri yang mungkin akan melihat kepada satu disengagement daripada hal ehwal dunia
Dan kalau ada engagement pun lebih kepada engagement untuk contain, berdepan dengan negara seperti China dan Russia, dan bukannya untuk cooperate, containment and not cooperation. So dalam keadaan tersebut, memang langkah kita adalah strategic neutrality dan membina jambatan dengan semua pihak. The only thing is, Syaril, saya nampak bahawa PM telah buat satu strategic choice. Kalau dengan China saya faham. Sebab kalau kita tengok dari segi nilai perdagangan Malaysia dengan Amerika Syarikat, ya. Kalau kita tengok nilai perdagangan Malaysia dengan Amerika Syarikat, dia lebih kurang $80 billion, ya. Kalau kita tengok nilai perdagangan kita dengan China pun banyak, 40-50 bilion, menghampiri nilai perdagangan dengan China, dengan Amerika Syarikat. So kita faham kalau kita nak ambil strategic neutrality, kita membina hubungan yang baik dengan Beijing, kita kekalkan hubungan dengan Washington DC, okey. Tapi langkah untuk pergi ke Vladivostok, sebab Russia ni bukan satu negara yang mana Amerika Syarikat neutral terhadapnya. Amerika Syarikat menganggap Russia sebagai a problem. They see Putin as a problem. Bukan hanya dari segi konteks apa yang sedang berlaku di Ukraine, tetapi dalam konteks juga superpower rivalry. Walaupun Rusia mungkin tidaklah setanding dengan China sekarang, tetapi mereka anggap bahawa Rusia itu adalah rival. Dan dia ada cost benefit. Sebab contoh nilai perdagangan kita dengan Rusia, Syaril, adalah 3 bilion saja. Kalau dia ambil risiko pergi ke Vladivostok, mengundang kemarahan Amerika Syarikat kerana dia nak pergi ke negara di mana kita ada nilai perdagangan yang sama dengan Amerika Syarikat, mungkin kita kata berbaloi lah. Tetapi ini mungkin akan mengundang kemarahan Amerika Syarikat, tetapi saya tak nampak sama ada this is a long term play lah. Kita anggap bahawa dengan adanya usaha untuk membina hubungan yang baik dengan Rusia, ia akan menambah nilai, contoh perdagangan, nilai teknologi transfer, nilai pelaburan dan sebagainya. So I'm trying to think whether or not in terms of cost benefit, risk reward, benda ni adalah sesuatu yang strategik. Yeah. I don't know if you get the gist. I get the gist. Dan kita pernah bincangkan ni mungkin sebulan lepas, di mana pada ketika itu kita kedua-dua mengatakan bahawa mungkin PMX nak dilihat akrab dengan China, tapi memberi isyarat kepada Amerika Syarikat itu disebabkan hubungan perdagangan dengan Rusia yang menjadi pesaing yang lebih ideologikal, lebih lama, dan memang sekarang ni ada konflik ketenteraan di Ukraine. Semua itu satu kelompok yang mana ataupun Rusia itu sebuah negara yang Malaysia tak perlu terlalu akrab. Ya. Jadi Amerika Syarikat tak perlu risau. Tapi barangkali dalam perkembangan baru ini nampak macam saya rasa PMX menggunakan pendekatan domestik dia, iaitu front-footed. Dia seorang politician, seorang Perdana Menteri dan ahli politik yang tidak pasif lah. So saya nampak strategic neutrality itu satu ungkapan yang betul, tapi lebih daripada itu dia active neutrality KJ. Dia sekarang ni Malaysia menunjukkan dan berani membuat tindakan-tindakan tertentu yang dirangkumkan di bawah kerangka neutrality, tetapi neutrality tak bermaksud kita diam-diam, kita tak buat hal, kita tak buat apa-apa. Ni lebih pada kita buat apa yang kita nak buat dan kita terbuka dan tidak berselindung dalam perkara tersebut. Sama ada benda ni secara jangka panjang adalah satu tindakan yang betul atau tidak, hanya masa akan menunjukkan. Contohnya KJ macam katakan angka perdagangan masih kecil. Kalau ia boleh meningkat, kalau tourism dollars dari Russia for example comes in, then starting to see lah apakah pay off dia. Pelaburan tertentu misalnya, kerjasama lain yang mungkin jangka panjang kita boleh lihat. So itu mungkin apa yang price yang PMX cuba dapatkan. Dan maybe it's also without anything specific KJ, tangible. It's about signalling kepada semua that this dominance of the West is over. Yeah. It's about also reflecting, mencerminkan the loss of credibility. Dan ini sebabnya bila saya baca artikel Economist tu, there's part of me that feels like, even penulis The Economist mungkin belum benar-benar menghadam realiti bahawa apa yang berlaku di Gaza, apa yang berlaku. Sure. So you have lost credibility tau. So you're pushing people away sebenarnya. But saya setuju.
Tetapi the point is you cannot overplay your hand. Itu point dia. So dalam hal ini, macam saya balik kepada apa yang saya cakap tadi, bila kita berbaik dengan China dan berbaik dengan Amerika Syarikat boleh faham. Dia kata okey lah, sebab nilai perdagangan you dengan China so much, so kita faham kenapa kau strategic active neutrality dengan China ni. Tetapi bila benda tu tak ada tak jelas dia punya nilai dia yang boleh bertambah, tetapi you do that, then you're provoking me. Yes, you're overplaying your hand. That's my point. That's why dalam hal ini kena betul-betul careful. Ya, langkah kita, walaupun langkah kita prinsip, dan saya setuju bahawa we have to move away from Western dominance, Western hypocrisy, Gaza and all of that. Tetapi kita tak nak mengundang tindak balas daripada Amerika Syarikat, yang mana tindak balas itu adalah kepada tindakan kita yang sebenarnya tak berbaloi sangat. So membawa kepada apa yang KJ kata, saya balik pada apa saya sebut tadi, dari segi kita tengok pay off dia dari segi Russia. Yep. Kita tengok cost jugalah. Kita tengok cost juga. Kalau ada, kita minta tak ada. Tapi contoh cost yang mungkin kita kena jaga-jaga tak berlaku, sanctions tertentu. Kita dah baca, saya nak letak juga dalam show note satu artikel daripada South China Morning Post yang menunjukkan bahawa ada sanction tertentu dalam industri solar, di mana kalau produk itu dianggap oleh Amerika Syarikat sebagai asalnya daripada China, walaupun it's part of the Malaysian punya output, dan there is certain sanctions. Adakah risiko benda itu akan menjadi lebih kerap dan lebih banyak syarikat yang ada dalam senarai itu? So that's part of the dia akan dalam rasional Amerika Syarikat ni, dia tak sebut tentang PMU pergi jumpa Vladivostok apa semua, tidak, tetapi di belakangnya belakang tabir ataupun persekitaran inilah yang membawa kepada mungkin keputusan-keputusan itu. Jadi itu cost yang juga kita kena tengok nanti. Okay. So dah banyak kita bincang. Ada kita nak buat sikit read of the week, anything KJ that you prepared or nothing you want to share? Can I just you go ahead. We don't have to do, maybe just two for me, because I think just want to discuss with you also. Satu ialah stat of the week yang saya baca KJ, 333 billion adalah nilai electric and electronic export kita, E&E export kita sepanjang Januari pada Jun 2024. Peliknya KJ, 333 billion ni lebih kecil daripada 2023. So, ia mengingatkan kita bahawa di sebalik segala pengumuman besar, mungkin kita kena tengok bagaimana ia ditafsirkan ataupun diterjemahkan kepada angka yang hakiki. So, after all the announcement, our E&E exports for the first 6 months of the year is less than last year's 6 months. And the second one, sebab ini berkait dengan apa yang saya akan buat pada hujung minggu ni, the read of the week ialah daripada Kishore Mahbubani, An Undiplomatic Memoir. Saya tanya KJ sama mana KJ dah baca. I think you've read. Sedang membaca. Dia satu buku yang datang daripada seorang penganalisa geopolitik, bekas diplomat, bekas Permanent Secretary ataupun KSU lah kot, Kementerian Luar Singapura, yang mana beliau ada di Malaysia pada hujung minggu ini untuk launch buku dia. Saya baca An Undiplomatic Memoir, buku tersebut, dan saya akan menjadi moderator kepada sesi beliau di MPH dan juga di Kinokuniya pada hari Sabtu. Dan saya mengesyorkan bukan hanya sebab saya akan moderate sesi tersebut, tapi whether you can come or not, please find time to read this book, sebab saya rasa satu bacaan yang sangat-sangat menarik sekali. So just two numbers, two data points. Anything you want to react? Ya, mungkin saya menggalakkan untuk membaca buku tersebut. I'll try to find time to join you in Kinokuniya. Tapi saya punya stat of the week untuk nak lengkapkan supaya bukan hanya Syaril adalah 3.7% minus. What's that? Itu real time weighted returns on my equity portfolio. Using one of our sponsors or not? Using a particular ni. Yes. Sebab saya beli Nvidia 2 minggu lepas. Yeah. Tapi you came in late. Yeah, but I have a staying power. Saya bukan jenis yang terpaksa jual. Yes. So saya ada staying power, dan who knows? Yeah. I'm down on my ASML. Okay. So I also you are ASML. I'm ASML. Yeah, I'm down on Nvidia, and my Malaysian
equity position also is all red today. Yeah, it's red for me today. A So lot kita red tengok. today. Tak Lot best red lah, hari today. ni tak best. Tak best. Tak Okay. best. On that note, terima kasih. We are supposed to be protecting these kids, but the system is failing us. Saya